야. 아마냐. Welcome to Mobile Legend. 와, 좀 빨리. 잠깐, 내 마유. 어이 나, 나 등대. 라리 스트릿 tengok, tengok, lari street. Macam ni lah orang tak tembak. Lari street. Faiz tu. Lari nak tengok lah. Ke kanan, ke kanan, ke kanan. Petis, petis. Tak, habis-habis nak maki tak. Ay. Mana dia maki? Ikut you lah nak maki kamu. Street. Saya tengok. Perak, saya tengok. Okay, okay. Saya tengok. Okay. Lagi? Okay, duduk sini. Nampak kan? Budak master, you take kick! Masak. Ah, tahu ni. Dah. Betul lah. Saya cakap dah. Cakap buat rasa dia dengar cakap you. Dia cakap okey? Acah. Betul. Acah. Oh, mana? Welcome to Mobile Legend. Dah, eh kat tempat sama. Banyak tempat-tempat ni. Banyak ramai kan? Mac ni tank pun tapi saya rasa tak ada orang main. Tak tahu. Mac sama bangang muak bangang. Tak tahu lah. Eh, mari. Mari ya, mari ya. Mac banyak corongan. Kan? Mac sama dulu. Tak muak. Gila. Marina, Marina. Kenapa kau milih? Kenapa milih lah. Eh, kau tu mau balik je. Dah sesat, tak tahu kat mana. Nampak. Tu baca rookie lah. Ya? Kick. Kick pula. Kick. Siapa? Kat mana I berada tak tahu. Ya. Nampak kepala. Mana? Tak nampak orang hidup lah. Kan lah, serius. Oh, jadi ni. Jadi orang lain. Tapi ya tu budak ni. Kan lah, ia menuk main mili. Bapa tu budak dah kena cik dia. Okay, mili on. Tot. Tot. Tos, mili on. Mili on, mana on. Kenapa orang dah? Ni kat mana? Ha? Tak apa, biarlah air kat mana pun. Kat mana? Ni kat mana gila? Serius? Kat mana datang? Ya, jadi ai. Awesome. Mari Miki. Mari Ki pula. Mari Mili. So, mili ni. Mili ni. Patang ni mili ni apa? Awesome. Semua
kerana di mana-mana dia. Ada betul ni. Awesome. Oh, atas ni boleh naik. Awak be safe. I'll be survive. Dah spam pula dia. Bagi tahu je kan eh. Nak datang eh. Nak datang tak? Haa. Serius? You tak nampak. You tak nampak air. You mula lalu depan air. Tipu. Mana gila? Mati. Jangan. Ayalah. Ayalah. Oh nak MVP lah. Nak kacau air lah. Tak. Dah mula-mula dah bagus. You rasa siapa yang jaga muka kacau? Ada yang kacau you? Ada. Ram, tak mati je tadi. I sedikit tak kacau you. Oi. Ha, ada yang kacau you, tak ada. Kita tahu juga ni. Nak pergi dulu tak? Pergi lah. Tak nak. Jangan kacau, sila jangan kacau. Okay, cakap tak nak kacau, tak. Siapa cakap tak nak kacau? Tadi. Dengan malam. Dah, ini semua fake. Malas. So, dah turun, Rek. Bodoh. You mini dia? Tak. Apa? Dia kena claim why. I duduk belakang diri terpaksa. Haa, I duduk belakang you pun you terpaksa kan? I nyorok tadi. Tak, yang you tadi I asal? Ya. Tak, jadi I cari orang lain. Cari orang lain untuk kill. You say you love me, I say you love me. Malam. Semua balik. Yeah, baby.